Masuklah. Assalamualaikum. Weh, mak pakailah baju tu, mak bertelanjang baal. Kadang mal. Anak kah? Apa nama mak? Ada kau punya bintu kan sama nama? Eh, jelaklah aku mua. Itu sama juta. Weh, sembarang. Weh, ikut rasa ke. Oh. Siap kau mak? Baca. Jadi dan sebenarnya. Siap mak. Mak. Jadi ang tu lah tahu. Kalau. Kalau apa, mak? Ang tu baru. Yes. Tarimu selatu. Iya, mak. Dan keluar lu. Kak, kamu, mak. Main TikTok. Wah, iya lu, gaim. Yo pakai ini lah baju. Dia yang mandi. Mak, mak. Ba. Dia gagal, Ren. Hoi. Dia mandi. Isu warna baru. Apa kau pakai baju, bang? Hah? Enggak. Hei. Agen jago baru. Ini baru. Akhirnya akan hati ini.